بسم الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه <applause> كما يحب ربنا ويرضى اللهم لك الحمد انت رب السماوات والارض ومن فيهن ولك الحمد انت قيوم السماوات والارض ومن فيهن ولك الحمد أن تنور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أن الحق ووعدك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت والصلاة والسلام على الرحمة المهداة والنعمة المسداة سيد الأولياء وخيرة الأصفياء ما اتصلت عين بنظر وما تعلقت أذن لخبر وما حل مطر وانحدر وعلى آله وأصحابه السادة النجباء الأصفياء الأولياء Al-lazina rafa'u la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ila ainanis sama Wa ala kulli man sar ala man hajihi wa aktafa asarah Wa jalasa fi majlisihi wa istama' ila hadithihi birahmatika ya arhamar rahimin Amma ba'du Alhamdulillah para jemaah sekalian Kita mengambil peluang dengan kedatangan bulan rabun awal yang dikenali dengan nama bulan mengulang kaji sirah nabi sallallahu alaihi wasallam ini iaitu lah kita mutalaah sebuah kitab yang bernama al jami' fil khasa'is al jami' fil khasa'is artinya ciri-ciri keistimewaan nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang telah disebut oleh para ulama nabi kita sallallahu alaihi wasallam mempunyai kelebihan mengatasi para anbiya yang lain. Tal karrusulu faddalna ba'dhum 'ala ba'd. Rasul-rasul itu ada orang yang kami lebihkan sebahagian dia dengan sebahagian yang lain. Ada rasul yang umatnya pengikutnya ramai, ada yang pengikutnya sedikit. Memanglah keadaan mereka maka perbincangan kita ni kita khususkan kepada ciri-ciri keistimewaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana Allah Taala sebut dalam al-Quran a'udzubillahi Huwa huwallazi ba'asa fil ummiina rasulan minhum yatluu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul al kitaba wal hikmah وَإِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ Ayat yang kita baca pada hari surah Jumaat iaitulah Allah Subhanahu Ta'ala yang telah membangkitkan fil ummiyin kepada umat-umat yang al ummi umat yang tak membaca dan tidak menulis. Kalau kata umat dia tu umat yang tak reti membaca pada zaman tu. Siapa dia? Rasulun minhum seorang rasul dari kalangan mereka. Apa kerja Rasul alaihi musallam ini? Yatlu alaihim. Nabi kita membaca ke atas mereka ayat-ayat Allah. Wa yuzakkihim dan membersihkan jiwa mereka daripada barasinul ausan, daripada kesan-kesan uh, berhala. Wa yuallimhumul kitab wal hikmah, mengajar kepada mereka al-Quran dan sunnah. Wa in kanu min qabli la fi dhalalin mubin. Walaupun dulu mereka itu berada dalam kesatan yang nyata maka Allah Subhanahu wa taala telah memberikan ciri-ciri keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dengan beberapa perkara yang banyak jadi inilah dia panggil keistimewaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun orang sebut bahasa Arab kata al khasa'is Cerita yang pertama yang saya pilih dalam kitab ini Iaitulah para Nabi alaihimussalatu wassalam bukan satu darjat. Mana tingkatan darjat mereka berbeza. Tingkatan darjat mereka berbeza. Allah subhanahu wa ta'ala memilih. Di antara Nabi-Nabinya ada yang jadi Rasul. Dan mempunyai sifat-sifat kemuliaan sebagai seorang manusia. Cantik rupanya mulia keturunannya baik perangainya dan semua keilakan yang ada sebagaimana ayat yang kita baca tadi surah Al-Baqarah ayat 253 tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd demikianlah rasul-rasul itu kami lebihkan sebahagian dengan sebahagian yang lain dan firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Isra ayat 55, وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضٍ وَآتَيْنَا دَاوُودَ زَبُورًا Sesungguhnya kami telah melebihkan sebahagian Nabi ke atas sebahagian yang lain dan kami telah anugerahkan kepada Nabi Daud kitab Zabur Maka Nabi, para Nabi di sini tuan-tuan kena perhatikan di antara Nabi dengan Rasul para nabi fi hak in war risalah di dalam menerima hak nabi dan kerasulan itu di bawah hadin wahid mana satu saja maka yang lebihnya apa dia yang lebihnya ialah keadaan keistimewaan kemuliaan yang disebut dengan nama karamat dan juga martabat kita lihat Darjat yang pertama nabi. Dalam ilmu fardhu ain yang kita belajar, nabi ni ada berapa orang? Berapa orang nabi? Ha? 124 124000 itu riwayat yang ada. Nabi. Kemudian darjat yang kedua rasul. Rasul berapa orang? 313 ada riwayat 315. Yang tersebut dalam Quran 25 ha, baru sampai 25 kita ingat 25 tu kan 25 tu yang disebut dalam Qurannya 25 daripada 25 disebut lagi satu kumpulan nama dia ulul azmi minar rasul rasul-rasul yang berdepan kuat dengan kaumnya siapa dia nuh ibrahim musa isa muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi lima orang maka yang teratas sekali daripada semua tadi Sayyidul Anbiya Sayyidul Awliya Ana Sayyidul Waladi Adam Yaumal Qiyamati Wala Fakhrah Jawatan yang Nabi istiharkan Jawatannya Saya penghulu bagi segala anak Adam Dan bukan nak sombong Bukan nak bangga Tapi itu jawatan Maka Nabi-Nabi uh, Alayhi itu Kalau kira Nabi sama ya Biar kata Nabi Satu label lah Orang yang Manusia yang dipilih oleh Allah Azza cuma yang berbezanya jawatan tadi. Ulul Azmi Rasul yang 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 biasa ada di antara mereka yang Allah Taala berkata-kata dengan dia secara direct seperti Nabi Musa alaihi salam wa kallamallahu Musa taklima. Ada yang bercakap daripada kecil seperti Nabi Allah Isa alaihi salam ha? daripada kecil lagi wa atainahu al-hikmah sabiyyah daripada kanak-kanak. Ada yang dapat kitab dan ada yang dapat suhuf dan berbagai-bagai lagi martabat yang membezakan di antara mereka ialah jawatan dan kurniaan yang Allah Taala anugerahkan itu. Tapi dari sudut uh, nabi semuanya nabi berlaku. Mu'jizat wa fadailul anbiya alaihi wassalatu wassalam. Kita tengok mu'jizat. Apa makna mu'jizat? Mu'jizat iaitu lah perkara-perkara yang di luar daripada kemampuan manusia di e, mana dia panggil perkara yang ajaib luar daripada kemampuan manusia biasa dan kelebihan para nabi alaihi wasallatu kemudian kita bandingkan kelebihan tersebut dengan nabi sallallahu alaihi wasallam kerana satu kaedah yang diguna oleh orang arab wa bididha tatamayazul asya dengan buat perbandingan kita nampak keindahan satu benda macam kita nak beli barang ini asli ini ori orang tengok oh ini hebat ini keluaran syarikat ni ini keluaran produk ni kan jadi nampak maka bila kita tengok mukjizat nabi-nabi yang terdahulu kemudian kita bandingkan dengan mukjizat nabi sallallahu alaihi wasallam maka terserlahlah lah di sana dalam sebuah buku yang ditulis nama di buku ini al amanatul uzma wa nabiyuhha sallallahu alaihi wasallam menukilkan kepada kita 250 ciri-ciri keistimewaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cuma bercampur di antara yang sahih dan yang tak sahih. Mari al-Imam Izzuddin bin Abdul Salam rahimahullah dalam sebuah risalah yang bernama Bidayatus Sul fi Tafdhilir Rasul. Persoalan awal tentang kelebihan Rasul alaihi wasallatu wasallam sallallahu alaihi wasallam nabi kita dia telah menukilkan kepada kita 41 kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam. 41 kelebihan. Jadi kelebihan ini para jemaah sekalian, perbezaan di antara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan para anbiya. Bukan dengan kita. Dia tidak banding dengan kita, dia banding dengan para nabi-nabi alaihi -Nabi wassalatu wassalam. Maka kata Imam Al-Qurtubi wa j'ilat mu'jizatuhu sallallahu alaihi wasallam kama'jizatil anbiya'i qablahu wa ziyadah. Mana hak kala Nabi Adam ada? Ada pada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan beberapa keistimewaan tambahan. Kita ambil cerita Nabi Adam. Para jemaah sekalian, tuan-tuan ingat ke tidak apa dia keistimewaan Nabi Adam setelah diciptakan oleh Allah Azza wa Jalla? Iaitulah sujud al malaikah kepada Adam buka tengok dalam surah uh, surah Tusad ayat 71 75 iz qala rabbuka <Sessizuk> lil malaikati inni khaliqum basharan min tin fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'u lahu sajidin فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ إِلَّا إِبْلِيسُ تَسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ قَالَ يَا إِبْلِيسُ مَا مَنَعَكَ أَن تَسْجُدَ لِمَا خَلَقْتُ بِيَدَيْا أَسْتَكْبَرْتَ أَمْ كُنْتَ مِنَ الْعَالِينَ Jadi dalam ayat ini Allah SWT ceritakan kepada kita Allah berfirman kepada para malaikat inni khaliqun basharan min tin. Aku jadi manusia daripada tanah. Apabila selesai nafakhtu fihi min ruhi, aku tiup dengan ruhku. Jadi sandaran ruh kepada Allah ini dia panggil idafatu tashrif, sandaran kemuliaan. Faqa'u lahu sajidin, maka apabila Allah Taala perintah malaikat semua malaikat sujud kepada Adam dia panggil sujud ihtiram sujud penghormatan bukan sujud ibadat fasa malaikatu kulluhum ajmaun Allah Taala bawa sini dengan kalimah kulluhum ajmaun mana semua sekali tak ada satu malaikat yang berkecuali yang berkecuali siapa illa iblis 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 bukan daripada malaikat ada sebahagian penulis mengatakan dia daripada malaikat azazi apa benda lah Para ulama mengatakan Allah Taala telah beri jawapan dalam Quran kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Asal daripada jin dia telah derhaka kepada arahan Allah Azza Wajalla, maka dia nama dia iblis. Jadi iblis apa wastak istakbara wa kana minal kafirin. Kemudian dalam ayat lain pula Allah SWT sebut lagi dalam surah Al-Baqarah yang selalu kita baca wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati Fakal ambiuni bi asma iha ula ing kuntum sadiki. Jadi bila Allah Taala ciptakan Adam, maka diajarnya segala nama-nama mana diberinya ilmu kepada Nabi Adam alaihissalam. Jadi bila buat bandingan malaikat, malaikat tak boleh jawab sebab Allah Taala telah mengajar kepada Adam alaihissalam. Dalam uh, Al Imam Al Bukhari dan Muslim meriwayatkan daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yajtami'ul mu'minuna yawmal qiyamah. Orang-orang mukmin akan berkumpul pada hari kiamat. Bila kita keluar daripada kubur, kita akan berkumpul di mana? Fi arasati hari qiyamah. Untuk menunggu li faslil qada' menyelesaikan masalah siapa yang ke syurga, itulah harapan kita wal siapa yang akan dicampak ke dalam neraka kita minta perlindungan dengan Allah azza wajalla jadi panjang tak tahu nak pergi ke mana manusia masyarakat nak pergi cari siapa yang menyelesaikan masalah maka pada ketika itu mereka bercakap bermusyawarah apa dia musyawarah ni katanya lawistashfa'na ala rabbina kalau kita mencari orang yang boleh bantu kita untuk kemukakan masalah kita ni kepada Allah Azza wa Jalla. Dia panggil mencari siapakah pembantu yang memberi syafaat. Fa'araha min makani hadha maka kita akan rehat daripada tempat ini, penat ni. Kenapa tak penat? Bumi terbuka. Tidak ada pokok, tidak ada bayangan. Matahari tadnus syams, matahari menghampiri kepala. Berapa jarak dia? Ada katakan sekadar mil. Mi itu mungkin satu batu Mungkin juga mi itu sekadar batang Celak mata Mana sejengkal tak sampai Nas'alullah assalamatahu al-afiyah Jadi dalam keadaan begini mereka mencari Siapakah orang yang boleh menyelesaikan Masalah kita ni kepada Allah Fa'arah ana min makan inna Maka kita berehatlah daripada tempat ini Mula-mula sekali dia pergi apa? Fayatuna Adam Mereka pergi jumpa Adam AS Fayaku ya Adam Anta Abul Bashar. Tuan ni bapak segala manusia. Khalaqaka Allah bi yadihi wa ashadalaka Ta Allah Taala ciptakan awak. Kemudian Allah Taala suruh malaikat sujud. Allah Taala wa 'allamaka asma'a kullasyai'. Tuhan aja nama segala-gala benda. Fashfa' lana ila rabbina tawallalah bantu kami untuk menyelesaikan masalah. Adam minta maaf dia kata tak boleh inna Allah SWT ya ghadab aliyam ghadaban Allah Taala murka pada hari dengan kemurkaan yang begitu dahsyat dan aku juga bersalah waktu Allah Taala larang aku daripada makan dulu pokok dalam syurga aku pergi makan maka nafsi-nafsi Adam kata aku nak selesaikan masalah aku pergi cari orang lain iaitu pergi cari Nuh Nuh disebut Rasul yang pertama selepas Adam Dialah Rasul yang pertama yang dihantar oleh Allah Azza wa Jalla Cerita ni panjang, saya tak nak cerita di sini Cuma kita nak ambilnya Iaitulah Adam AS telah diperintah oleh Allah Taala Kepada malaikat supaya sujud menghormati Adam Naziru zalika li Rasulillah sallallahu <tuh> <tuh> alaihi wasallam bandingan dengan nabi kita sallallahu alaihi wasallam amma sujud adapun sujud kelebihan sujud malaikat kepada Adam maka para sebagian ulama mengatakan firman Allah taala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allah taala para malaikat telah berselawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Wahai orang-orang beriman, berselawatlah kamu dan berilah salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sabi ajma'in. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihi qala Abu al-Aliyah seorang ulama salatullahi sana'uhu alaihi indal malaikah. Tuan-tuan tanda. Kalau kata Allah Taala berselawat tu apa makna? Artinya Allah Taala puji kepada para malaikat. Ini. Macam dalam hadis Nabi kata Allah Ta'ala selawat ke atas keluarga Ibnu Abi Aufah bila kata Allah Ta'ala selawat ke atas kita Bermakna Allah Ta'ala puji kita Kepada para malaikat Habis Wa malaikat tu Malaikat pula berselawat Maksudnya Ad-du'a Malaikat itu berdoa kebaikan untuk kita Kalau selawat atas Nabi Mana malaikat doakan kebaikan untuk Nabi Sallallahu alaihi wasallam kata di Ibn Abbas radha yusallun mengucap keberkatan minta berkat kepada nabi dan kepada kita semua jadi hadat tashrif kemuliaan yang Allah taala anugerahkan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam lebih sempurna lebih mulia pada kemuliaannya daripada kemuliaan yang dianugerahkan kepada Adam alaihi salam kenapa? sebab Allah SWT perintahkan Nabi Adam perintahkan para malaikat bisujudilahu min wajahi ini Allah perintahkan supaya sujud daripada dua cara dua cara yang pertama sekali perintah itu berapa kali? Allah perintah Nabi Adam eh, malaikat sujud pada Adam berapa kali? sekali ya selepas dijadikan usjudu bas tidak kata menjadi agenda harian setiap hari malaikat kena bersujud ke Adam tak maka perintah itu telah putus wa tashrifuhu sallallahu alaihi wasallam perintah untuk kita berselawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam mustamirran berterusan innallaha wa malaikatahu yusallun mana Allah taala sentiasa para malaikat juga sentiasa berselawat kamu juga sentiasa berselawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang kedua uh, sujud kepada Adam itu hanyalah kepada malaikat saja orang lain tak boleh jangan pula kalau kita jumpa kubur Nabi Adam kat mana-mana kita pakak ke sujud tak nah, tak boleh lagi tetapi tashrifuhu sallallahu alaihi wasallam kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terhasil min Allah wal malaikati wal mukminin Inna Allah wa malaikatahu ya ayyuhallazina amanu. Tiga semua jadi perintah supaya berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka para jemaah sekalian, qala al-hafiz Ibnu Katsir rahimahullah. Al-Imam Ibnu Katsir kata apa? Maksud daripada ayat ini. Maksud daripada ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala telah menceritakan kepada hamba-hambanya ayat yang kita baca wa Malai kita tahu tadi eh? yang selalu kita dengar imam baca khatib baca kadang-kadang apa ni menjadi bacaan setiap minggu kita dengar jadi ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan kepada hamba-hambanya kedudukan Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam Indahu fil Malai al-a'la mana darjatnya sangat tinggi di sisi Allah Azza wa Jalla kenapa bi annahu yusni alaihi indal malaikatil muqarrabin Allah Subhanahu taala puji nabi kita sallallahu alaihi wasallam kepada para malaikat yang mulia kepada para malaikat yang mulia malaikat pula tusalli alaihi para malaikat pula selawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan kita ni beriman kepada malaikat semua orang beriman kalau orang tak beriman malaikat tu tak jadi iman betul berapa bilangan malaikat siapa dia boleh bagi jawapan kita bagi hadiah yang besar kepada dia berapa orang bilangan malaikat Ha? 10 10 tu dipanggil ketua eksekutif malaikat yang jaga hujan, yang jaga bukit yang jaga wahyu, yang jaga... Bilangan malaikat tak ada siapa tahu kecuali Allah. Ada dua al malaikat, tak ada siapa boleh hilang. Pernah Nabi SAW beritahu, lah malaikat yang melakukan tawaf di Baitul Ma'mur. Kita di bumi ini ada Baitullah. Di bumi ada Baitullah. Malaikat di langit, nama dia Baitul Ma'mur. Di Baitul Ma'mun ni katanya bertentangan dengan Kaabah. Allahu a'lam. Setiap hari malaikat akan masuk tawaf di Baitul Ma'mur 70,000 malaikin, 70,000 malaikat. 70,000. Kota dia sekali seumur hidup. Kita ni kena kota lagi haji, ya. dah. Malaikat kota dia sekali seumur hidup mana yang masuk hari ini tak akan masuk bila-bila. Nabi SAW alaihi wasallam beritahu malaikat 70000 setiap hari masuk. Jadi banyak mana? Tak tahulah daripada awal dunia sampai hari ni duduk 70000 lagi ni nak kira macam mana. Jadi Allah kata inna wa malaikatahu yusalluna alal nabi. Malaikat Tuhan tak sebut malaikatnya duduk di mana. Maknanya Nabi kita begitu besar darjat kemuliaan Para malaikat berselawat Summa so, Itu di peringkat dia panggil Ahlu al-mala'il al ala Ahlu orang-orang yang duduk di sebelah atas Al-urwi Al-alamul al urwi al so, amara ta'ala al alamis sufli Allah Ta'ala perintah Ya ayyuhallazina amanu Wahai orang yang beriman Manusia ni duduk di mana? Duduk di alam yang bawah ni alam kita hari ini bis salati wat supaya berselawat dan bersalam ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam untuk apa li as-sana supaya terkumpulnya pujian ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam itu daripada atas sampai ke bawah maknanya pujian itu daripada atas sampai ke bawah semuanya terdapat dalam ayat yang mulia ini Maka para jemaah yang dihormati dan dikasih sekalian ini Alhamdulillah Bila mari musim-musim memperingati Rasulullah SAW Elok kita namakan musim ini sebagai musim mengingati Mengulang kaji sirah Nabi SAW Maka saya mengambil kesempatan Dalam masa yang ada di ini Supaya tuan-tuan para jemaah sekalian Paling tidak Apabila mari pada hari Jumaat, mari pada hari begini, biarlah kita banyak selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia panggil selawat kita paling tidak kita biarlah. Tidaklah bermusim, tapi kita selawat setiap kali ada masa. Selawat pada waktu pagi 10 kali. Pada waktu petang 10 kali. Pada malam Jumaat, hari Jumaat kita berselawat banyak pada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab apa? Sebab kita nak mencari syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada itu, tuan-tuan jangan lupa ambil lah peluang dalam dalam musim-musim begini membaca kitab-kitab yang ditulis tentang sirah Rasulullah sallallahu oh, alaihi eh, wasallam. Hai saya pergi dah dengar ceramah. Ceramah satu jam apa nak cerita? Kalau setakat Nabi kita lah dia tak jumpa Abu Jahal lagi dia. Abu Lahab jumpalah lah, sebab dia, dia dia dia, dia, dia sambut Nabi pada ketika itu. Tapi Abu Jahal tak kelahi lagi. Maka biar lengkap Orang sekarang cakap holistik. Nah, nak bercakap daripada awal Nabi kita lahir sampai Nabi kita wafat. Kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berlakunya dalam bulan Rabiul Awal sebagaimana yang diterbuk oleh para ulama sirah Nabi kita wafat dalam bulan ini. Jadi kita ingat daripada dia lahir. Daripada dibangkitkan. Daripada Nabi kita berhijrah juga dalam bulan ini dan sehinggalah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam wafat tidak rasa bangga kita tuan-tuan. Kalau orang tanya Nabi lahir bila? Ah, oh, tahun gajah. Betul tak? Kadang orang nak pertikah Nabi lahir tahun gajah. Tahun gajah, istifaq dah pokok kita. Kalau ada anak-anak mari tanya, tahun gajah tu bila? Ah, dia tanya banyak. selawat ke Nabi sudah. Mula Mular, tak ingat pun bila tahun Nabi kita dilahirkan. Maka tarikh peristiwa-peristiwa yang besar yang ada kaitan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam biarlah kita bersedia mengingati ambil musim begini mengulang kaji ulang kaji sebab apa biarlah setiap masa kita ada masa untuk mengenang kembali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari sudut perjuangannya dari sudut apa yang dibawa dari sudut pengorbanannya dan segala perkara yang kita ada jadi saya simpulkan perbincangan yang saya sampai di sini al khasa'is ciri-ciri keistimewaan Nabi sallallahu alaihi wasallam kita banding dengan Nabi Adam AS Nabi Adam sekali tu dapat Nabi kita diminta supaya berselawat sentiasa Insya Allah kita akan sambung lagi perbincangan kita dalam Nabi Allah Nuh AS di dalam jalsah kita yang lain pula Insya Mudah Allah mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kepada kita rahmat yang luas kita mendapat syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada hari yang sangat bahaya yang sangat huru-hara iaitulah pada hari kiamat Akuulukwa Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi Nabi Muhammad wa Alaihi Wasallam Subhanallah Rabbil Azza Amma Yasifun Wassalam Alhamdulillahirobbil Alamin Wassalamu Alaykum Warahmatullahi Wabarakatuh.